Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Korang sihat ke tak sihat? Jangan pergi mana-mana, duduk rumah dan diam. Okey, hari ni aku nak ajar korang macam mana nak main lagu ala-ala Manstein. Ha, Manstein lah yang gulung-gulung tu yang. Ha, yang tu. Bahan-bahan yang pertama kita perlukan adalah gitar. Gitar dah ada. Okey, lepas tu korang kena follow lick aku macam ni. Yang kedua. Yang ketiga. Yang keempat, arpeggio. Jangan lupa. Okay, step seterusnya kena ada beat kuda macam ni. Okay, last sekali sebelum main gitar, korang kena pastikan korang punya delay. Kasih habis. Habiskan. Okay, kalau korang dah tahu semua cara-cara ni, jom kita main lagu Manstein. Okay, aku harap lepas ni korang dah boleh main lagu ala-ala Manstein. Kalau tak boleh main lagu ala-ala Manstein, mainlah lagu ala-ala diri sendiri. Kalau korang tak boleh main lagu ala-ala Manstein, korang boleh main lagu lain. Ada lagu ala-ala Lalong, ala-ala Latuk dan Alamak-alamak ini menyusahkan mak bapak. Okay, jangan lupa stay safe, stay home, Shred on.